7 wah. 8 blok. Ha, 8 blok 10 ramai insya-Allah. Banyak tu. Seorang satu blok satu wakil. Alhamdulillah tuan-tuan salli ala Sayyidina Muhammad. Ala kulli hal, salli ala Sayyidina Muhammad, kita menggunakan kitab adab dan kita mula daripada awal lah. Kita mula daripada awal balik pasal pertemuan lepas kita tak ada kitab lagi insya-Allah. Baik, salli ala Sayyidina Muhammad. Bab malu dan keutamaannya dan dorongan untuk berakhlak dengannya. Mula-mula sekali Imam Nawawi rahimahullahu taala salli ala Sayyidina Muhammad, dia memulakan kitab adab tu dengan hadis yang berkaitan dengan malu. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala rajulin min al-ansar wa huwa ya'idhu akhahu fil haya' fil haya'i. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعه فإن الحياء من الإيمان متفق عليه. صلى على سيدنا محمد. daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjumpai seorang laki-laki daripada Ansar dan pada ketika itu dia sedang menasihati saudaranya lantaran sikap malunya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, biarkan dia, kerana sesungguhnya malu adalah sebahagian daripada iman. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Abi Daud, At-Tirmizi dan An-Nasa'i. Maka perkataan dia ialah muttafaqun alaih, telah disepakati ke atasnya. Baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, salli ala Sayyidina Muhammad. Al-haya itu bermaksud malu. Ini termasuk sebahagian daripada adab dan juga sebahagian daripada iman. Nabi bersabda, aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Satu hari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma cerita, salli ala Sayyidina Muhammad, bahawa Nabi SAW pernah berjumpa dengan seorang lelaki daripada Ansar yang duk nasihat kawan dia tu akibat daripada malu dia. Maka Rasulullah SAW kata, biar kat dia. Sebab malu itu sebahagian daripada iman. Malu ni tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, dia ni memang Allah bagi siap-siap dalam kita ni, dia panggil fitrah kita tu dah ada sifat malu dah Allah masukkan dalam hati kita. Malu ni tuan-tuan, dia boleh jadi daripada dua keadaan kata ulama. Yang pertama, malu yang mai daripada fitrah. Setiap kita yang lahir ke dunia tuan-tuan dah ada sifat malu Allah masukkan siap-siap. Sifat malu ada, sifat marah ada. Sifat-sifat ni Allah dah masukkan lagi kita siap. Maka kita membesar dengan sifat malu tu dan akhirnya dia akan terpengaruh dengan bi'ah, dengan suasana sekeliling dia. Sama ada tuan-tuan sekalian sifat malu tu salih alaihi wasallam akan berkekalan ataupun sifat malu tu akan makin menghakis, akan makin hilang. Pasal apa? Pasal bi'ah sekeliling tu akan influence, akan mempengaruhi sifat yang Allah masukkan. Dan sebab tu, kalau orang yang duduk di bandar dengan orang yang duduk di kampung, sifat malu dia berbeza. Bandar ni tuan-tuan, mungkin Masjid Semat dengan suasana, dengan sosial dia, dengan keadaan-keadaan sekeliling dia mempengaruhi dia, maka waktu tu Masjid Semat dia punya sifat malu dia makin terhakis, semakin hilang. Beza dengan orang kampung, orang kampung dia malu dia lebih lagi. Pasal apa? Pasal suasana ada berbeza. Maka tuan-tuan, yang pertamanya sifat malu ni dia terhasil daripada fitrah. Yang kedua, sifat malu ni terhasil daripada dia ma'rifatullah, kenal Allah. Dia terhasil dengan mengenali Allah. Sebab tu subhanallah sayyidat tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyid Muhammad. Sebab tu kita bila kita tak kenal Allah, kita tak ada sifat malu. Sebab tu waktu kita nakal-nakal dulu, waktu kita jahat, waktu kita tak mengaji dulu ni, kita boleh buat apa saja kita suka. Nabi SAW sebut, fa illam tastahyi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu tak malu, kamu buatlah ikut suka kamu. Dengan maksud kata ulama salih alaihi Muhammad, tiga benda Nabi sebut, fa illam tastahyi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu tak malu, kamu buatlah apa yang kamu suka. Kata Nabi SAW, kata ulama, yang pertama perkataan Nabi SAW itu bentuk dia ancaman. Siapa rasa dia tak malu, buatlah ikut suka dia. Tapi nanti ingat ada ancaman yang Allah sediakan kepada orang-orang yang buat ikut suka dalam keadaan dia tak malu tu. Buat maksud dia tentang ikut suka, tentang nak buat apa?
Orang tak malu ni tuan-tuan, salih ala semat tuan-tuan tengok kadang-kadang waktu kita dulu-dulu lah. Naik motor lelaki perempuan, boyfriend dan girlfriend waktu baru pindah main duduk Taman Putera Perdana waktu dulu ni, baru buka tu ni. Berbelah tahun yang lepas tu tak kahwin lagi waktu tu kan. Baru main pada kampung, baru kerja kat sini. Main-main kat sini jumpa lah tu girlfriend kita yang lain ni jadi bini kita dah tu. Faham tak? Waktu duduk kerja kilang sama-sama, naik motor dua-dua orang, sampai kat traffic light orang perhati kita, marah kat orang lagi. Pasal apa tengok, apa tengok, marah kat orang pula. Faham tak? Ingat macam tu lombong tepi tu lah jadi saksi cinta kita dulu ni. Duduk tepi lombong tu sikit-sikit tak jatuh lah, jatuh lombong tu qalu inna lillah tu dua orang tu. Faham tak? Waktu tu orang lalu, orang duduk tengok, duduk jelin-jelin kita tapi marah kat orang pula. Walhal kita yang buat benda maksiat tapi kita tak malu. Pasal apa? Pasal kita jauh daripada Allah. Tuan-tuan, Nabi SAW kata apa? Fa'ilam tastahi fa'na ma'asyikta. Kalau kamu tak malu, kamu buat ikut suka kamu. Dengan maksud bentuk ancaman, kalau kamu tak malu, buat ikut suka. Tapi ingat ada azab yang sedang menanti kamu. Yang kedua, kata Nabi SAW, itu bentuk, salih ala syamad, fa'ilam tastahi fa'na ma'asyikta, itu bentuk suruhan. Kalau kamu tak malu, kamu buatlah ikut suka kamu. Dengan maksud, salih ala syamad Muhammad, ada benda-benda yang diharuskan pada syarak yang boleh buat, tapi salih ala syamad dengan maksud kalau dia malu dia tak akan buat. Contoh tuan-tuan sekalian, salih ala syamad Muhammad, tuan-tuan mandi telanjang tuan-tuan. Ya tak? Apa hukum mandi telanjang? Haram hukum dia. Haram hukum dia kalau pintu biar terbuka macam tu kan. Orang duk tengok pun selfie kat dalam tandas. Jadi saya mak tuan-tuan, haram hukum dia kalau orang tengok. Tapi kalau tak ada, tutup pintu rapat apa semua, tak ada masalah apa. Tuan-tuan duduk telanjang dalam bilik seorang-seorang, faham tak? Duduk seorang-seorang dalam rumah, tutup pintu, tutup tingkap apa semua, berjalan macam tu, belon, boleh. Kalau tak malu, buatlah. Tapi tak ada benda, saya semak tuan-tuan, malulah kepada Allah, malu kepada malaikat. Malaikat pun tak lalu nak tengok. Faham tak? Dia kata astagfirullahalazim, tak mutu belah tuan-tuan. Subhanallah muslimat. Jadi tuan-tuan yang daripada sekalian, ada perkara yang diharuskan pada syarak dan dia salih ala syamad tinggai dalam keadaan dia malu. Tuan-tuan, maka Nabi SAW kata apa? Kalau kamu tak malu, maka kamu boleh buat sesuka kamu. Kata ulama, malu terhasil daripada kenai dia kepada Allah. Dulu dalam keadaan dia tak kenai Allah, dia boleh buat ikut suka, tapi bila dia dapat hidayah, dia duduk main mengaji dah. Faham tak sekalian? Waktu tu dia mula meninggalkan salih ala syamad perkara-perkara maksiat di depan orang. Pasal apa? Malu. Malu dekat orang dulu. Mula-mula dia kenal Allah tu, dia mula meninggalkan maksiat di depan orang. Tapi belakang orang buat lagi. Itu peringkat awal dia. Kemudian dia mengaji lagi, dia kenal lagi salih sama Allah, dia mula meninggalkan orang walaupun meninggalkan maksiat walaupun di belakang orang. Pasal apa? Pasal dia berasa Allah duk tengok dia. Waktu ni baru mai dalam hati dia tuan-tuan satu sifat nama ihsan. Anta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Kamu ibadat kepada Allah dalam keadaan kamu kenal dalam keadaan kamu nampak Allah, tapi kalau kamu tak nampak Allah, ingat Allah duk tengok kamu. Ihsan ni dua peringkat kata ulama. Yang pertama dia peringkat musyahadah. Peringkat musyahadah yakni bila dia buat ibadat seolah macam dia nampak Allah di depannya. Peringkat yang kedua namanya muraqabah. Muraqabah ni apa? Dia tak nampak Allah tapi dia berasa Allah duk tengok dia. Faham tak ni? Siapa yang masih duk buat maksiat di belakang, duk seorang-seorang masih duk buat maksiat, maksud dia depan dia duk berasa Allah tak ada depan dia pun, dia berasa Allah depan dia pun tak ada, dia berasa Allah tengok dia pun tak ada. Faham tak ni? Maka dia terkeluar daripada satu sifat nama sifat ihsan. Tak ada lagi sifat ihsan. Tuan-tuan tak diri tuan-tuan tuan lah. Kalau tuan-tuan waktu nak buat maksiat seorang-seorang, duk berasa Allah duk tengok, duk berasa Allah duk nampak, duk berasa Allah duk catat, malaikat duk catat semua, dia tinggalkan maksiat tu, maka maksud mudah-mudahan kita termasuk dalam sifat ihsan yang sangat dituntut dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, baik salih ala sayyid Muhammad. Tuan-tuan, lagilah dia dikenal dengan Allah, maka tuan-tuan dia mula meninggalkan maksiat walaupun di belakang orang. Kemudian lagi dia kenal Allah, dia akan malu untuk meninggalkan kebaikan. Dia malu untuk meninggalkan kebaikan sebab dia malu pada Allah. Tak sembahyang sunat, rasa macam tak patut sangat tak sembahyang sunat. Allah bagi aku nikmat sangat banyak, tiba-tiba main sunat pun aku tak boleh buat. Dia malu dia buat.
Quran langsung tak baca, Allah bagi aku nikmat macam-macam, nikmat mata Allah bagi kat aku, tapi Quran aku nak tengok sat, nak baca sat, tak baca Quran langsung rasa malu kat Allah, maka dia baca Quran, dia baca Quran, dia melakukan ibadat tu sebab dia malu kepada Allah. Dan sekalian, ini peringkat-peringkat daripada peringkat malu. Baik, tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. Hadis yang kedua, hadis yang ke salli ala sayyidina Muhammad 682. Hadis yang ke 682 dalam susunan Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Baik, salli ala sayyidina Muhammad. Wa an Imran ibn Husain radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Muttafaqun alaih. Daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhuma, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, malu itu tidak mendatangkan sesuatu melainkan kebaikan sahaja. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Imam Muslim dan Abu Daud rahimahullahu taala. Dalam riwayat Muslim disebutkan al-haya'u khairun kulluhu atau qala al-haya'u kulluhu khairun. Malu itu merupakan kebaikan seluruhnya. Atau beliau berkata, malu itu seluruhnya merupakan kebaikan. Sifat malu dapat mencegah pemiliknya daripada mengerjakan perkara-perkara yang buruk dan akhlak yang tercela, serta memotivasinya untuk berakhlak mulia dan luhur. Sebahagian salaf berkata, aku melihat kemaksiatan merupakan kehinaan sehingga aku meninggalkannya demi menjaga kehormatan diri, dan mustahil kemaksiatan menjadi agamaku. Tuan-tuan, dengan sifat malu yang ada dalam diri kita ni, kita tak ada benda yang akan terhasil melainkan kebaikan. Yang pertama, malu apa? Malu untuk melakukan kemaksiatan. Tuan-tuan, subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Saya sebut tadi ya, wai-wai. Allah masukkan, install siap-siap sifat malu dalam tubuh kita ni daripada semenjak azali, daripada kita kecil. Dan dia, kita membesar dengan sifat malu tersebut. Antara benda yang kita malu untuk buat ialah kemaksiatan, malu takut orang nampak. Tuan-tuan, kalau kita jagalah malu yang Allah masuklah hati kita tu, tuan-tuan, daripada kecil sampai kita besar, kita nak buat maksiat je kita malu, paling tidak malu takut orang nampak. Apatah lagi malu takut Allah nampak. Dan walaupun kita sekadar malu takut orang nampak atas maksiat, itu pun dah menjadi penghalang kita daripada kita melakukan kemaksiatan. Dah cukup baik dah untuk kita. Faham tak? Macam kita duduk dalam grup WhatsApp. Dalam grup WhatsApp, tuan-tuan ada WhatsApp tak? Jenis, payah jenis cakap dengan tak ada orang WhatsApp. Tak ada orang tak ada WhatsApp. Tuan-tuan, lah ni semua orang ada WhatsApp lah. Faham tak? Pakcik umur 90 pun ada WhatsApp lah ni. Nasyat. Tuan-tuan, salli Allah sayang Muhammad. Salli Allah sayang Muhammad. Dalam grup WhatsApp tu, yang jenis merapu, meripet ke tu. Faham tak? Tata ada ustaz seorang lah tu. Faham tak? Ada ustaz seorang lah tu. Jenis silap sikit dia tegur. Silap sikit dia tegur. Kadang-kadang bukan ustaz pun. Kadang-kadang kawan-kawan kita jenis baik sikit. Faham tak? Kita panggil dia ustaz lah. Sebab apa jenis baik sikit? Faham tak? Sini payah lah bercakap lah ni. Ustaz duk ada, dia kata. Ada kawan sikit hantar meripet sikit, dia gelis kat suruh, dia kata. Kita bebek sikit tu ustaz duk perhati tu, kawan tu buat keluar gambar di mata dua biji tu. Perhati tu. Subhanallah. Tuan-tuan, saudara jemaah, kadang-kadang kita malu nak buat satu benda, malu sebab apa? Sebab okay, ada orang duk perhati kita. Saudara jemaah, maka meninggalkan maksiat disebabkan malu, itu dah satu kebaikan lah. Walaupun dia tinggal tu bukan sebab, bukan kerana Allah pun, dia tinggal tu sebab dia segan kat orang. Kita ni pun tuan-tuan, kita kena influence dalam masyarakat. Ulama kata, ulama kata manfaatnya kita kepada masyarakat bila kita mampu mengubah masyarakat di sekeliling kita. Kita ni tuan-tuan yang duduk ada ni kat dalam ni, bagus tuan-tuan, tiap hari saya duduk tengok tuan-tuan, tiap hari mesyuarat, bagus. Salih Allah Muhammad, tiap hari duduk fikir macam mana nak ajak orang untuk main masjid, main buat ibadat. Bagus, satu benda yang sangat baik. Tuan-tuan, nak tengok kita ni ada influence tak? Ada pengaruh tak pada masyarakat? Kita ni ada manfaat daripada masyarakat? Tengok masyarakat berubah tak pasal kita?
Adakah masyarakat berubah jadi baik pasal kita atau masyarakat sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan masih melakukan maksiat walaupun kita ada? Ulama sebut kalau orang tak mau buat maksiat dengan adanya kita tu merupakan satu benda yang baik dah. Kita dah ada pengaruh dalam masyarakat. Tuan-tuan dalam grup WhatsApp tu, tuan-tuan ada dekat dalam tu. Orang tak sembang merapu kat dalam tu pasal tuan-tuan ada, maksud tuan-tuan dah ada peranan dalam masyarakat. Tuan-tuan duduk dalam ni, orang nampak kita. Macam guru saya, dia cukup marah orang esok okok. Dia cukup pantang orang esok okok ni. Dalam kuliah dia kira kalau tak sebut okok tu tak sah. Kata satu hari anak murid dia seorang sampai kat traffic light, berhenti kat traffic light, duduk sokok. Dia berhenti kereta tepi. Ha nak. Dia berhenti tu buka tingkap, assalamualaikum. Kau orang rokok kat mulut. Dia lipat rokok masuk dalam. Keluar asap. Maksud, mula kalau orang tengok kita orang tak mau buat maksiat, ha tu maksudnya benda baiklah. Tahu tak? Salih Allah sahabat. Apatah lagi kalau dia tengok kita dia teringin nak buat baik, tu lagi dahsyat. Ha, tengok kita teringin nak buat baik. Nanda Ustaz Azimat. Tu lagi bagus. Jumpa kita kat apa ni sat malam. Faham tak? Jumpa kita dekat supermarket. Kita. Assalamualaikum, pergi mana ni? Tanya nak pergi mana dia? Tunggu sat. Nak pergi mana? Nak pergi bilik ayam. Buat apa? Ambil wuduk sembahyang duha. Dia tengok-tengok kita aja nak sembahyang duha kira-kira bagus kira kemas sangat tu. Tuan-tuan masalah azimat, kalau kita boleh influence masyarakat untuk meninggalkan maksiat itu satu kebaikan lah. Tapi kalau kita boleh influence masyarakat dengan tengok kita saja dia dah teringin nak buat kebaikan, maka kita sudah ada peranan dalam masyarakat. Maksud kita ni dah bermakna dah hidup kita ni. Tapi kalau kita ni jumpa orang-orang masih teringin nak buat maksiat, jumpa kita dia tak teringin, dia tak ada halangan pun untuk dia melakukan kemaksiatan, maka tuan-tuan maksud dia hidup kita masih belum ada peranan. Kata ulama, tuan-tuan al-hayah, paling tidak orang tengok kita orang malu untuk buat maksiat, maka dia satu kebaikan. Kita tak buat maksiat depan orang, maka dia satu kebaikan. Yang kedua al-hayah juga tuan-tuan ialah apabila dia malu untuk meninggalkan benda kebaikan. Sebab apa? Sebab orang duk perhati, sebab orang duk tengok, sebab Allah duk tengok. Pergi sembahyang pasal apa? Saya kalau tak pergi semayang lagi orang kata apa? Malu lah tu. Siapa pergi semayang raya ni? Saya tak pergi semayang raya lagi orang kata apa ni? Orang dibadik ramai ke rumah ni. Pergi semayang raya pasal apa? Pasal malu orang kata. Maksud dia malu tu bawa kebaikan untuk dia. Betul tak ni? Ha, semayang. Pasal apa semayang sunat tu? Habis, kalau tak semayang sunat lagi, kita suruh orang semayang sunat. Tiba-tiba kita tak semayang. Dia malu. Dia malu, dia semayang tu bukan pasal Allah sangat. Faham tak? Dia pasal dia duk suruh orang pergi main sunat tu, duk buat kerja dakwah ni bagus, saya selalu duk sebut. Kadang orang jemaah ni kita duk ajak orang untuk buat baik ni bukan sebab kita baik. Selalu duk sebut. Ulama kata dekat kita, jangan tertipu dengan tipu daya syaitan yang duk kata apa? Syaitan duk kata apa? Hang nak ajak orang buat baik apa? Hang pun tak baik. Saya dengar lah bisikan tu. Bisikan Syekh Tan. Nak ajak orang buat baik apa hang pun tak baik. Nak suruh duk pergi marah orang buat maksiat apa hang pun buat maksiat lagi. Bisik. Jangan tertipu. Tapi beritahu dekat dia, aku buat baik ni, aku duk ajak orang buat baik ni sebab aku tak baik lah. Pasal paling tidak dia motivasi aku untuk buat baik. Kita nak suruh orang mayang. Tuan-tuan boleh bayang tak tuan-tuan duk pergi berjalan petang-petang, duk ajak orang untuk pergi masjid. Tiba-tiba tuan-tuan tak pergi masjid. Kan tak? Kita duk pi masjid tu nak paksa diri tu pasal apa? Pasal kita duk ajak orang pi masjid, dia termotivasi. Faham tak? Tuan-tuan duk ajak duk pi orang duduk. Tuan-tuan tak pernah duk tengok tuan-tuan duduk Taman Putra Perdana ni. Ada tak budak-budak keluar-keluar sekolah duduk lepak lelaki perempuan tepi jalan. Kadang depan pintu sekolah. Kita duduk lalu tuan-tuan tengok, ya Allah. Sampai budak-budak boleh buat depan-depan mata kita dalam keadaan siapa pun tak tengok. Faham tak? Tuan-tuan, saya duduk tengok budak-budak keluar sekolah, keluar pintu pagar sekolah, cucu rokok. Tu, saya cakap. Tuan-tuan pernah tengok tak? Siapa tu pergi tengok ni, Pak? Tak ada. Ulama sebut, Nabi SAW sebut, tuan-tuan. Jihad yang pertama yang akan hilang dalam masyarakat, jihad yang pertama yang akan hilang ialah
Salih Asimat jihad dengan tangan. Jihad pertama yang akan hilang, jihad dengan tangan. Jihad yang kedua yang akan hilang tuan-tuan sekalian ialah jihad dengan lisan. Jihad yang ketiga yang akan hilang ialah jihad dalam hati. Maksud Nabi SAW sebut dalam satu hadis yang lain, man ra'a minkum munkaran fayughayyir biyadihi fa illam tastati' fa bilisani fa illam tastati' fa biqalbi. Hadi afdhaful iman. Kalau kamu tengok kemungkaran, maka cegahlah dengan tangan kamu. Maksud pi buat sesuatu dengan tangan tu. Ulama sebut dengan tangan tu dengan maksud kalau benda tu ada, pi patahkan benda tu macam tu. Kalau benda, kalau yang kedua ulama kata dengan maksud kuasa yang ada dekat kita. Kita ni jadi jawatan kuasa kampung ke, kita jadi jawatan kuasa persatuan penduduk ke, guna kuasa kita ada untuk pi stop maksiat tu. Kalau tak mampu kata dia, fabilisa ni guna lidah, pi tegur, pi nasihat. Ulama Nabi SAW sebut benda pertama yang akan hilang ialah orang pi cegah dengan tangan. Tak buat. Yang kedua, orang dah tak cegah dah dengan lidah pun tak cakap dah. Tak pergi tengoklah. Maka maksiat sesebab lagu tu siapa pun tak kata apa dah. Tuan-tuan, maksud kita dah mula meninggalkan jihad kita yang kedua yang nama dia jihad bilisan. Tengok. Pasal apa? Pasal kita tak berasa depa tu anak-anak kita. Kita luar tu kat kampung dulu tuan-tuan tengok. Yang duk marah kita mandi sungai tu bukan ayah kita. Ayah kita tak tahu pun. Yang duk berdiri tepi sungai duk pegang rotan tu, tu jiran sebelah rumah kita. Wah, wah dia duk pegang rotan tu. Wah, wah, wah tuan-tuan. Bangkit lagi kena. Berani balik cakap waktu naik-naik sungai tu, wah, kena dah. Yang balun kita tu bukan ayah kita, tu jiran sebelah rumah kita. Berani balik cakap kat mak ayah. Cakap kat ayah kena lagi satu. Kat sekolah lu ingat kat sekolah. Ha. Saya ingat lu ustaz mengajar Quran saya ni bukan sekak rotan, smackdown. Smackdown ni siku ni main siku lutut ni. Lambat masuk ya disumpah apa semua tu faham dah. Menirap menggelupok tu. Saya duduk sembang dengan ustaz dengan abang Syamsul Rau-Rau apa pun tentang Syamsul Rau-Rau. Dia kata, "Ustaz nak dengar hadis pada saya." Nak dengar. Dia baca satu hadis panjang tu, saya pun tak apa hadis tu. Panjang perlu kita. Inilah salah satu-satunya hadis yang saya hafal. Dia kata, panjang tengok apa? Dia kata, mau tak hafal ustaz. Saya ingat ni, saya hafal ni sekolah menengah. Kisah dia, ustaz yang mengajak tu suruh hafal hadis tu. Suruh hafal hadis tu. Bila hafal hadis tu, dia kata, tak boleh hafal. Duk, kala, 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 kala apa? Kala apa? Kala apa? Kala apa? Kala apa? Dia kata, mula-mula dia tarik telinga. Dia pegang telinga tu, dia tarik. Gitu. Tarik, pergi. Pasal panjang ni telinga saya ustaz. Lepas tu, duk kala, tak lepas, tak lepas lagi. Dia buat ni, pam macam tu. Dia kata, ustaz berdesing seminggu. Okey, berdesing seminggu dah sampai lah ni hafal hadis tu. Tapi waktu tu cuba tuan-tuan balik habaq kat mak ayah. Mak kat mak ayah. Siapa merah sebelah ni telinga ni? Tak ada apa jatuh basikal apa pandai ah. Ha ingatlah cuba habaq kata ustaz kena menapak ustaz, kena lagi sekali double pula kuatan. Faham tak? Pasal apa? Pasal dulu orang dulu bukan tampak tu, bukan tampak-tampak tu pasal dia berasa macam anak dia. Kita dulu tuan-tuan dulu orang duk marah kita tu duk panjat pokok pelam orang tak? Duk panjat pokok pelam orang duk pi petik buah masa dalam pokok rambutan orang apa semua tu yang duk pukul kita tu, yang duk balun kita tu bukan mak ayah kita. Tu jiran-jiran pasal apa? Pasal dia anggap kita tu anak dia. Lah ni orang dah tak kisah dah. Jiran sebelah rumah kita tuan-tuan sekalian, kita nak nampak jiran sebelah rumah kita tu anak perempuan dia, orang lelaki main ambil. Kita tak kisah lah, tak kisah apa. Bukan anak aku. Dan macam tu juga orang buat anak kita. Akhirnya apa tuan-tuan? Akhirnya masyarakat semua jadi rosak. Pasal apa? Pasal masing-masing dah melepaskan tanggungjawab seorang Islam. Nabi SAW sebut, man ra'a minkum munkaran. Kamu nampak mungkar, tegur dengan tangan. Maksud dia, tuan-tuan kena pi, tuan-tuan kena turun, tuan-tuan kena nasihat. Kemudian Ustaz Ahmad, tak mampu juga pergi lisan ni. Paling tidak pi tegur. Jangan buat macam ni. Ataupun kata ulama, bukan sekat pi tegur dia. Kalau tak mampu untuk pi tegur dia, pi tegur orang yang boleh pi tegur dia. Pi bagi tahu dekat orang yang boleh pi tegur dia, pi report. Tu anak-anak kita duk pisau kok depan sekolah, belakang sekolah, tepi pagar sekolah. Yang tuan-tuan duk nampak dengan mata kepala tuan-tuan buat tak tahu pasal apa tuan-tuan langsung tak ambil berat. Tuan-tuan, depa tu anak-anak kita juga tuan-tuan yang akan mempengaruhi lepas ni dia akan jadi budaya. Tuan-tuan, kita duk nampak keluar pada sekolah budak perempuan naik motor dengan budak lelaki. Ni, budak perempuan balik sekolah, boyfriend dia tunggu kat depan pagar. Tuan-tuan duk nampak, tuan-tuan duk pi ambil anak kita duk nampak depan mata. Siapa pun tak pergi tegak, walaupun kita kenal anak perempuan tu, anak siapa, anak jiran kita apa semua tu. Kita tak pernah ambil tahu. Pasal apa? Pasal kita dah hilang dah sifat
satu rasa kasih pada saudara seislam kita. May yu'minu ahad la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tak sempurna iman seorang kamu sehingga kamu kasih pada saudara kamu sebagaimana kasih diri kamu sendiri. Macam mana kita sayang anak-anak kita tak mau dia buat maksiat? Macam tu dia pun tak harap anak dia buat maksiat. Yang kita nampak anak dia buat maksiat, kok kita nak pi ambil berat. Paling tidak tak mau pi beritahu lagi dah. Pi beritahu kat mak ayah dia. Malam pagi tadi aku nampak anak hang keluar sekolah, daklah saja nak budak lelaki mana pi ambil anak hang tu. Ini kita ni pun kawan kita pun satu hal kan. Punya pasal aku suka aku lah. Punya pasal anak aku bukan anak hang. Ha, jadi gitu kak susah juga. Marilah macam mana kita duk jaga tepi kain orang buat apa? Tuan-tuan, Islam ni suruh jaga tepi kain. Yang Islam tak bagi jaga dalam kain. Faham tak ni? Kalau tuan-tuan semayang, tu imam depan tu kain bocor. Tahu tak kain dia bocor? Dia pakai kain pelikat dah lama. Dia sujud-sujud, rak, penganggar kat belakang. Dia surat dalam tak pakai. Faham tak ni? Tuan-tuan kena pergi beritahu lah kena. Kena pergi beritahu lah kena. Faham tak? Jaga tepi kain orang. Yang Islam tak bagi ni jaga dalam kain orang. Kita jaga tepi kain tu bukan jaga tepi kain tu pergi ambil tahu semua hai dia. Tak, kalau ada maksiat berlaku, kita kena ambil peranan. Itu maksudnya. Kalau ada kawan-kawan kita yang tak semayang, kena ajak dia pergi semayang. Kalau tentu ada kawan kita yang tak tutup aurat, kena pergi ajak dia untuk dia tutup aurat. Untuk dia jadi taat. Tu tanggungjawab kita kena buat. Yang tu tak jadi salah. Dia kata, tak lah, hang pun tak betul lagi. Hang duk ajak orang pun betul pasal apa? Hang pun duk buat maksiat lagi, duk ajak orang keluar pada maksiat pasal apa? Yang pertama dia tu tanggungjawab kita sebagai seorang Islam. Bukan tunggu nak jadi baik untuk ajak orang untuk buat baik. Ingat tu lelok. Allah sebut wa takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika hum muflihun. Hendaklah ada sekelompok di kalangan kamu yang buat ajak untuk orang untuk buat khair, al khair yang Islam. Ajak orang buat baik, halang orang maksiat, itulah orang-orang yang akan mendapat kejayaan di akhirat, yakni syurga Allah. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat dijadikan oleh Allah. Nah, kerja yang kena buat, kamu beriman kepada Allah, kamu ajak orang buat baik, halang orang daripada maksiat, kamu beriman kepada Allah. Tuan-tuan, saya sebut pasal tak baiklah duk ajak orang buat baik. Mudah-mudahan kita malu bila tak buat baik. Duk ajak orang pergi semayang, hang tak pergi semayang. Maka dengan malu ke duk ajak orang pergi semayang tu menyebabkan kita duk pergi semayang. Tahu ni? Duk suruh orang pergi masjid, kita tak pergi masjid. Lepas tu, dengan malu sebab duk ajak orang pergi masjid tu, akhirnya menyebabkan kita pergi masjid. Maka jadi kebaikan kat kita. Tu malu tu penting. Faham tak? Duk larang orang pergi buat maksiat, tiba-tiba kita maksiat. Maka tuan-tuan, masalah Allah Sayyid Muhammad, kita malu untuk melakukan maksiat. Kes duk ajak orang, duk larang orang pada buat maksiat. Maka malu tu main peranan kat kita. Tuan-tuan, saya lihat semak. Malu yang pertama ialah malu untuk melakukan kemaksiatan. Yang kedua, malu untuk meninggalkan kebaikan. Dua-duanya bawa kebaikan kat kita. Namun begitu, ada malu yang tercela. Ada malu tercela. Tahu malu tercela ni macam mana? Malu tercela, kata ulama, ialah malu untuk melakukan kebaikan. Pasal malu. Pasal apa yang tak pergi masjid tu? Malu orang nak tengok. Ha, tu malu tercela lah ni. Kan? Nak pakai tudung. Duk biasa tak pakai tudung. Lepas tu kawan kata, pakailah tudung. Dapat hidayah apa semua. Tapi masih malu nak pakai tudung. Pasal apa malu? Selagi orang duk kata aku baik. Malu tu malu tercela. Ha, ni saya cakap. Malu nak duk sah depan. Malu nak pergi mengaji Quran. Kata, pergilah masuk kelas mengaji tu. Tak maulah, malu lah pasal lagi mereka duk suruh baca. Pasal apa? Baca lah. Orang ni pun bukan reti baca macam hang kak. Tu gagak-gagak, tu sangkut-sangkut. Malu lah pasal tak reti. Loh, dah tak reti, pergilah mengaji. Ha, ni kan? Malu tak bertempat lagi. Maka malu ni malu yang tercela. Baik, hadis yang berikutnya. Hadis Salih Allah Sayyid Muhammad yang ke 683. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal al-imanu yud'in al-imanu bid'un bisab'una aw bid'un bisittuna syu'batan fa'afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatun imatatul aza anit tariqi wal haya'u syu'batun minal iman muttafaqun alaihi. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iman itu ada 70 cabang atau 60 cabang. Yang paling utama sekali, yang paling tinggi ialah ucapan la ilaha illallah. Dan yang paling rendah ialah menyingkirkan gangguan daripada jalan. Dan malu itu adalah sebahagian daripada iman. Al-bid'u itu adalah hitungan daripada 3 sampai 10. Ini kalimah Arab. Nah, kalau sebut al-bid'u tu, itu ialah hitungan 3 sampai 10. Al-syu'bah itu adalah cabang ataupun cabang ataupun potongan-potongan. Al-imatatu maksud menyingkirkan, dan al-adha ialah segala yang mengganggu di jalan seperti batu-batu, duri, pas tanah, pasir, kotoran dan yang semisal dengannya. Penjelasan iman itu dimutlakkan untuk segala urusan agama, baik berupa keyakinan diri, ucapan, lisan dan perbuatan anggota badan. Nabi SAW sebut, tuan-tuan, iman itu ada 70 ataupun 60 cabang. Kemuncak daripada cabang iman yang nombor satu sekali ialah la ilaha illallah. Kata ulama, pasal apa kemuncak dia la ilaha illallah? Sebab yang la ilaha illallah inilah yang menjadikan yes or no daripada 70 yang duduk di bawah tu. Faham tak? Kalau sedekah itu sebahagian daripada iman, kalau mampu untuk mengeluarkan sedekah itu sebahagian daripada iman, yang Allah nak kira nilai sedekah itu ialah daripada la ilaha illallah dia tu tadi. Kalau tak ada la ilaha illallah ni, maka bagilah sejuta ringgit pun, sekupang pun Allah tak kira. Nampak tak ni? Salih Azimat. Kalau ada maksudnya sebahagian daripada iman tu apa-apa bentuk-bentuk kebaikan, maka tidak ada pahala atas kebaikan dia buat kalau tak ada kalimah la ilaha illallah. Sebab tu tuan-tuan, benda yang paling atas sekali daripada cabang-cabang iman kata ulama, iaitulah perkataan kalimah la ilaha illallah, pasal dialah yang akan menyebabkan yes or no, diterima ataupun tidak cabang-cabang keimanan yang lain. Itu maksud dia. Faham tuan-tuan? Eh? Penting tuan-tuan la ilaha illallah ni. Salih Al-Sihmat, ulama, seorang sahabat tanya Rasulullah, kita masuk Islam dah. Habis tu, macam mana kami nak perbaharui Islam? Perbaharui Islam kamu. Macam nak perbaharui Islam kamu? Selalulah ucap la ilaha illallah. Di padang mahsyar nanti dalam satu hadis qudsi, tuan-tuan, ada 99 dokumen kita. Kita akan berhadapan dengan 99 dokumen yang setiap dokumen tu sejuh mata memandang. Apa dia? Benda-benda yang kita buat dulu waktu hidup di dunia. Wa wudhi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaqulu ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Tuan-tuan baca suratul kahfi ayat 49, tuan tengok Allah sebut bila dibentangkan kitab amal, kamu tengok orang berdosa tu, mereka merasa takut dengan apa yang ada di depan mereka. Lalu mereka kata, aduh celaka kami hari ni, kita apa pula ni? Tak ada yang kecil, tak ada yang besar. Melainkan semuanya tercatat, semuanya dihadirkan, ditulis. Semuanya telah tercatat dalam. Kita akan tengok semua benda yang kita buat. Semenjak bila? Semenjak hari kita baligh. Hari mula baligh tu, hari tu tulislah.
Kita balik dulu tuan-tuan, mana semayang lagi? Umur 11, 12 dulu tak mayang lagi. Mayang pun semayang lah. Semayang kadang maghrib. Semayang maghrib, semayang apa? Dua rakaat, dua waktu je selalu duduk semayang. Ha, maghrib ni insyaAllah lah. Yang lain subuh petah lagi lagi dengan harap. Walhal balik tu dah wajib semayang lah. Dah ada dosa dah. Dosa besar tinggal semayang. Mula masuk belajar semayang, entah apa, 19-20 dah baru belajar-belajar semayang saya ingat. Tuan-tuan boleh bayang tak waktu tu? Tu semua benda tu semua akan dicatat, dibentangkan. Ada seorang lelaki, waktu dia berdiri depan Allah tuan-tuan sekalian, salli Allah sayang Muhammad, waktu tu dia tengok dosa-dosa kemaksiatan dia dah sangat banyak dah yang akan masukkan dalam neraka. Dia tengok lepas satu-satu dosa maksiat, lepas satu dosa maksiat, lepas tu kebaikan sikit sangat. Tuan-tuan, tuan-tuan cuba bayang dengan umur kita lah ni dan umur kita yang telah berlalu. Faham tak? Lah ni dah umur 40. Tuan-tuan, daripada kita baligh sampai umur kita 40, berapa banyak tuan-tuan agak kebaikan yang kita buat. Ni masuk umur 40 ni baru duk belajar-belajar main masjid, baru belajar main sunat, baru belajar tu buat ibadat. Mampu tak kebaikan yang kita buat lah ni nak tampung dosa-dosa maksiat yang kita duk buat dulu ni sepanjang 30 tahun? Maka tuan-tuan tengok ada seorang nanti depan Allah, dosa maksiat ada sangat banyak nak banding dengan kebaikan yang sangat sikit. Dosa maksiat ada sangat banyak, dosa kebaikan dia sikit ya. Dia dah waktu tu dah putus asa dah. Dia kata habis dah aku ya Allah. Tuan-tuan, tiba-tiba Allah kata dekat dia, kamu ada satu amalan yang kamu buat dulu. Satu saja amalan ni. Dalam satu lembar kertas ni, yang lembaran kertas ni jauh lebih berat lagi daripada dosa maksiat yang kamu buat banyak tu. Dia kata, apa? Allah bawa dekat dia satu lembar kertas. Letak dekat satu lembar kertas. Dia kata, mana mampu, mana mungkin selembar kertas yang kecil ni akan berat, lebih berat daripada dosa maksiat yang sangat banyak. Tiba-tiba tuan-tuan salih selamat, bila letak yang ni lebih berat lagi daripada seluruh maksiat dia. Itulah kalimah la ilaha illallah. Tuan-tuan, nilai datang mana? Yang pertama, kalimah la ilallah ni tuan-tuan salih alaih selamat, ini kalimah yang sangat besar. Satu hal lah. Yang kedua, dengan kalimah la ilallah ni tuan-tuan, maka setiap amalan kebaikan yang tuan-tuan buat itu digandakan pahala di sisi Allah. Tuan-tuan, buat satu ibadat, bila kita mengucap dua kalimah syahadah, maksud kita orang Islam, orang mukmin, buat satu, minimum pahala Allah ganda kat kita 10 kali ganda. Ada yang 700 kali ganda. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sibatin ma tuhabba. Mendingan derma kamu infak jalan Allah seperti satu benih tumbuh 7 tangkai, setiap tangkai 100 biji. Maksudnya, satu jahat buat, satu dosa Allah kira. Satu baik, Allah ganda pahala sampai 700 kali ganda. Bahkan ada amalan yang Allah kata apa? Bagi kat aku, biar aku kira. Berapa banyak, tak tahu. Nama dia puasa. Maksud tuan-tuan, bila kita mengucap dua kalimah syahadah, kita jadi orang beriman, amal kita dengan dosa kita, nilai dia tak sama. Amal kita ganda pahala banyak, dosa kita Allah kira hanya satu dosa. Bahkan kebaikan yang kita buat tu pun akan memadam dosa-dosa yang kita buat. Ittaqillah haithuma kunta ittabi'as sayyi'atal hasanata tamhuha. Kamu takwalah di mana saja kamu berada, takwalah kepada Allah di mana saja kamu berada, dan ikutilah kebaikan yang kemaksiatan yang kamu buat dengan kebaikan yang akan memadamkannya. Kata tuan-tuan, tu nilai kalimah la ilaha illallah tu. Tuan-tuan berjalan ke masjid mai tadi ni, fi kulli khutwatin qataballahu bi hasanatan wa muhiyat anhu bi sayyatan wa rafa'a bi darajatan. Tu tuan-tuan mai daripada blok E hujung sana, berjalan mai dekat sini, setiap langkah Allah kira satu pahala, Allah padam satu dosa, Allah angkat satu darjat. Tuan-tuan turun dengan tangga tuan-tuan tu, setiap step tangga tu satu pahala Allah bagi, satu dosa Allah angkat, satu darjat Allah angkat. Tuan-tuan semayang, setiap ma min abdin yasjudu lillah sajdatan illa kataballahu bi hasanatan wa muhayyat anhu bi sayyatan wa rafa'a bihi darajatan aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah seorang yang sujud kepada Allah dengan satu sujud melainkan dengan setiap sujud tu Allah tulis satu pahala, Allah padam satu dosa, Allah angkat satu darjat.
Tu semua disebabkan kita ada kalimah la ilaha illallah. Ha ni. Maka sungguh tuan-tuan, inilah yang akan menjadi pemberat amalan-amalan kita nanti di yaumul qiyamah. Sebabnya, sebab ada la ilaha illallah. Tu pentingnya. Nombor satu sekali. Maka tuan-tuan, sentiasalah memperbarui kalimah la ilaha illallah tu dengan kita berzikir la ilaha illallah. Dia sebut saja la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebut. Faham tak? Orang tua-tua dulu kok kampung masih duk amal lagi. Orang ikut pekan ni tak sempat dah. Kita ni kalut sungguh. Nak? Kita ni kalut saja. Orang dulu ingat setiap sembahyang subuh tak pernah tinggal la ilallah ni. Dia nak pernah balik ke kampung sampai lah ni masih duk amal lagi. Maksud ya latifu ya, macam mana macam kita lepas-lepas sembahyang, lepas sembahyang tarawih tu kafi ya syafi tu macam mana saya sembah kita sambut dah sama saya lupa dah macam mana balik ya dah la ilaha illallah tu macam mana bunyi kuat sikit tak dengar. Tu. Ya, dia kalau tak bunyi lagu dia tak jumpa jalan dia. Ya latifu ya kafi ya hafizu ya syafi. Allah ya latifu ya kafi ya hafizu ya syafi. La ilaha illallah la ilaha. Betul? Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tiap-tiap pagi tak pernah tinggal. Pentingnya benda tu bagi depa. Kita tak ada lah orang pekan kalut belakang nak pergi kerja, sat pergi jam, pergi traffic light. Awak dalam kereta tak boleh la ilaha illallah kan? Boleh tak? Boleh, tapi buat tak? Jangan harap. Anak bangkit saja daripada soh tu, bangkit saja jangan harap sepatah zikir pun tak keluarlah. Dia ni. Siapa? Pasal kita duk berasa zikir mesti kena duk bersila. Itulah kita ni. Kita berasa zikir mesti bersilang. Jalan boleh zikir tak? Boleh. Nabi SAW kata apa? Nabi kata apa? Salih Asyamu'at. Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhul jannah ila ayamut. Siapa yang baca ayat kursi setiap kali lepas daripada sembahyang fardu dia, maka tidak akan ada apa pun yang akan halang dia daripada masuk syurga melainkan kerana dia belum mati. Penting tak? Penting. Maksud dia apa? Tuan-tuan, tak ada benda pun yang akan stop kita masuk syurga sebab kes dia tak mati lagi je. Yang duk halang kita ni kes tak mati je. Mati je masuk syurga lah. Mudah-mudahan kan? Hadis di sisi Imam Suyuti, hadis ini hadis sahih. Tuan-tuan, kita kerja kalut. Bagi salam. Assalamualaikum. Taim. Lompat tu. Start kereta, wumpi. Tuan-tuan, masa dia semat. Dah. Tak sempat Ustaz nak baca ayat kursi. Pasal apa? Kalut nak pergi kerja. Lah. Awak atas kereta tak boleh baca ayat kursi. Ni sambil duduk berjalan ni. Assalamualaikum. La ilaha syarikalah apa semua 10 kali. Yang la ilaha 10 kali ni. Yang tu kaki kena duduk macam tayar akhir. Tu penting tu duduk pesan banyak kali lah. Kaki jangan berganjak lagi pada soft. Kaki duduk macam tayar akhir lagi. Nak dapat 10 pahala, nak angkat 10 dosa, nak angkat 10 darjat. Nak dijauhkan dia daripada gangguan syaitan pada hari itu. Nak jauhkan dia daripada musibah yang dia tak mau pada hari itu. Syarat sebut la ilallah 10 kali itu, kaki masih duduk macam tayar akhir. Jangan berganjak pada soft lagi. Jangan bangkit lagi. Faham tak ni? Yang tu yang kena bertahan, Zat. Bertahan, Zat. Bertahan, Zat. Lepas tu, Zat lagi. Allahumma ajinna minanna 7 kali itu. Yang Allah akan mendapat, yang Allah akan bagi pelepasan pada api neraka tu 7 kali tu, yang tu tak apa dah, boleh angkat dah sambil duduk berjalan. La ilaha illallah, Allahumma ajinna minannar, Allahumma ajinna minannar. Lepas tu baca Fatihah, masuk kereta tempat duduk start baca ayat kursi. Faham tak? Tengah duduk buat kereta tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Lepas tu baca doa, elok baca doa sampai 4 kerja dah. Boleh tak? Boleh. Nak kan? Tak nak je. Sebab kita punya persepsi nak buat zikir mesti duduk bersila. Tu persepsi kita. Maka tuan-tuan, itulah yang menyebabkan kita meninggalkan zikir. Faham tak ni? Lain kalimah Allah. Yang kedua, Nabi SAW kata apa? Salli ala sayyidina Muhammad. Dan yang paling rendah sekali dalam ranking iman ni, tuan-tuan, apa dia? Pecahan iman ni ataupun bahagian-bahagian iman ni ialah menyingkirkan sesuatu daripada jalan kaum mukmin.
Dan kita duduk main berjalan, tengok ada satu sampah kat jalan, tuan-tuan angkat tak tepi. Allah tuan-tuan, pahala sangat besar. Lalu tuan-tuan nak pergi kat parking kereta, tengok dekat depan tong sampah tu, saya pun heran, tong sampah tahun ni pergi bawah tepi tu, pelik sungguh lagi tadi. Islam ajak kat kita an-nadhafatu minal iman, kebersihan tu separuh dari iman. Innallaha jamil yuhibbu jamil, sungguhnya Allah tu cantik dan Allah sangat suka kepada kecantikan. Salih Zaman. At-tuhur syatrul iman, sucian itu separuh pada iman. Orang Islam ni kalau beriman sungguh, tuan-tuan tak akan tengok tu kotak macam tu. Maksud dia kotak tu bukan orang Islam. Kalau tengok kotak tu, ah, ni bukan peringat orang Islam ni. Kalau betul orang Islam, dia takkan jadi kotak macam tu. Tambah letak sampah, tang tu dia simpan. Baiklah orang simpan. Pasal bukan cerita sampah duduk tepi tong sampah. Sampah duduk tengah jalan pun Islam suruh pergi ambil tak tepi. Sampai macam tu. Nabi SAW kata apa? Saya simpan. Aku tengok ada seorang lelaki yang bergelumang dengan kenikmatan syurga disebabkan oleh dia mengangkat sesuatu yang menghalang laluan orang mukmin. Dapat nikmat syurga, dia angkat satu daripada jalan, buka esok ya. Tuan-tuan, tuan-tuan yang mengaji ni, lalu sambil nak pergi kat kereta, tengok ada sampah yang jatuh ke bawah. Kadang-kadang ada ayat kotak, ada apa, kotak, ayat kotak tu duduk kat jalan, ada tin kat jalan, tuan-tuan pergi ambil, tuan-tuan pergi, tuan-tuan nampak tu sifat orang mukmin. Dan itulah cabang iman paling rendah sekali. Alhamdulillah masih iman. Main tadi tengok pagar tutup lagi. Orang nak main-main subuh, tak buka lagi. Tuan-tuan pergi buka pagar tu. Alhamdulillah masih iman. Buka jalan untuk orang pergi main semayang berjemaah. Tuan-tuan tengok pahala nanti di akhirat. Tapi kita tak ambil berat pasal apa? Biar pergi bukan kerja aku. Lagi dah lah tu, induk tu nanti pergi duduk sapu-sapu. Kita duduk kira dia. Walhal Allah nak bagi pahala kat kita. Tuan-tuan semayang, tuan-tuan tengok kat depan tu ada tai cicak. Dapat atas lagi tu siap buat lah. Kita tak perasan macam kita nak buat. Pasal apa? Pasal apa? Allah pilih tai cicak tu duduk depan kita, tak depan orang. Pasal Allah nak bagi pahala kat kita. Seorang muslimat yang Nabi SAW marah pada para sahabat, pasal apa tak beritahu bila dia meninggal muslimat tu. Pasal apa Rasulullah? Kami tengok Rasulullah sedang berehat, kami tak mau ganggu Rasulullah. Rasulullah kalau beritahu kat aku main semayang jenazah dia. Lalu Nabi SAW semayang jenazah. Kira dia apa? Seorang perempuan yang suka kutip sampah dalam masjid. Sepatutnya tak ada satu sampah pun dalam masjid. Tu nampak tu. Tu sudu tu dengan saya, siapa nak angkat lagi. Pahala besar pun jangan main-main. Faham lagi lah. Saya faham. Nikmat sangat besar, ganjaran sangat besar kepada, dan Allah pilih kita kadang-kadang. Saja tak cicak depan kita pasal Allah nak bagi pahala kita. Tapi kita tak mau ambil perat. Tu kunci selak dekat bilik ayak. Faham lagi lah. Tak ada selap beli ayam. Lepas tu duk marah, apalah masjid ni, apalah surau ni, apalah pintu beli ayam pun tak boleh nak beli, selap pun tak boleh nak beli. Dan bising-bising siapa, pergi kedai hardware, pergi lah pasang selap. Faham tak? Tu masjid tu bukan milik siapa-siapa, milik kita orang jemaah kat sini. Itulah masjid kita, itulah rumah Allah yang patut kita kena jaga. Ambil tanggungjawab tu. Tu sekecil daripada cabang iman. Dan semak kata Nabi SAW, walhaya'u syab'atun minal iman, syub'atun minal iman, dan malu itu adalah sebahagian daripada iman. Muttafaqun alaih. Sebab malu ni tuan-tuan jadi kunci. Yang cerita iman sampai cabang iman sampai 70 tu, kunci dia nak meninggalkan, nak melakukan, itu terkait dengan sifat malu dia. Dia sebut dah tadi. Mudah-mudahan tuan-tuan sedikit daripada apa ni tazkirah kita pada pagi ni jadi manfaat kepada insya-Allah. Pertemuan kita akan datang masuk dalam bab yang sangat penting dalam kehidupan kita tuan-tuan, iaitulah bab menjaga rahsia. Sifat orang iman, adab orang iman, atau adab orang beriman, adab mukmin ialah untuk menjaga rahsia, kerahsiaan. InsyaAllah mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi ini diberkati oleh Allah. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ibadikas salihin wahdina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Tuan-tuan, tu saya putus tag tu, kami putus tag tu, kos dia RM3.91.